أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah. Pertama-tamanya marilah kita merafakkan syukur kita kepada Allah SWT atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, dan kita dipilih oleh Allah SWT bukan setakat kita dapat hidup, tetapi hidup sebagai hamba-Nya yang beriman dan beribadah kepadanya. Dan Allah pilih kita untuk bersama-sama melalui proses tarbiyah yang intensif sepanjang bulan Ramadan ini, dan telah seminggu berlalu Ramadan, dan kita perlu berusaha dengan lebih gigih, lebih bersungguh untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti yang telah Allah sediakan, Allah syariatkan untuk membawa kita kepada tujuan utama puasa dan juga ibadah-ibadah yang lain dalam Ramadan ini adalah untuk dikurniakan takwa oleh Allah SWT kepada kita. Jadi kita dalam siri Tazkirah Ramadan tahun 2024 ini, dalam episod yang ke-9, kita akan terus melihat tanda-tanda hati yang keras membatu. Seterusnya, para ulama telah menjelaskan antara tanda ataupun suasana ataupun keadaan hati yang keras membatu ini adalah terbitnya atau berlakunya maksiat yang baru akibat daripada maksiat yang telah kita lakukan sebelum ini. Ini disebut oleh sebahagian ulama sebagai kemaksiatan berantai. Jadi satu maksiat akan menerbitkan, akan disusuli oleh maksiat yang lebih lagi, sehingga menjadi sebuah lingkaran syaitan yang sangat sulit untuk seseorang itu melepaskan diri. Ini perlu kita sedari bahawa sesuatu maksiat itu, seandainya kita tidak menyedarinya dan kita tidak kembali pada Allah SWT dengan bertaubat, dengan memohon keampunan dan berazam untuk meninggalkan maksiat itu akan membawa kita kepada satu maksiat yang lain, kepada maksiat yang lain, sehingga kita ni berada dalam lingkaran maksiat. Ini menyebabkan hati kita semakin keras dan iman kita semakin lemah sehingga lumpuh, sehingga iman itu tidak punya apa juga kekuatan untuk menahan diri daripada mendurhakai Allah. Di masa yang sama, iman terus lemah sehingga kita tidak mampu untuk melakukan ibadah-ibadah. Jadi kita tengok ada orang yang Allah telah jauhkan, Allah azab dia, yang sebelum ni saya dah sebutkan. Bila Allah mengazab seseorang itu
bukan dengan azab yang fizikal, tapi Allah jadikan hatinya keras, menjadikan diri dia itu suka bermaksiat sehingga dia lupakan Allah. Dalam hidup sehariannya, Allah ni seolah-olah tidak wujud lagi. Dia tidak melaksanakan solat, dia tidak membaca Al-Quran, dia sukar untuk mengeluarkan sedikit sedekah contohnya. Malah ada yang tidak mahu membayar zakat fitrah setahun sekali pun. Dan wajahnya pun telah hilang cahaya, sebagaimana hatinya gelap dan keras membatu, begitu juga wajahnya. Tapi janganlah kita pergi tengok muka orang dan dengan tafsiran kita sendiri. Sebagaimana saya juga telah sebut sebelum ni, dalam urusan hubungan dengan Allah, kita perlu fokus pada diri kita, bukan untuk mengintai-ngintai dan meninjau-ninjau keadaan orang lain. Jadi kita masuk juga seterusnya sebab-sebab tadi, tanda-tanda kerasnya hati, tapi kita nak tengok tanda-tanda utama. Apa yang menyebabkan hati itu menjadi keras? Para ulama telah menggariskan, telah menjelaskan bahawa punca utama hati itu menjadi keras adalah ketergantungan hati kepada dunia sehingga melupakan akhirat. Apabila hati kita terlalu fokus, terlalu mencintai dunia, saya telah sebutkan sebelum ni, telah jadi kemaruk dunia, gila dunia, sehingga akhirat itu tidak menjadi tujuan hidupnya. Dan hati benar-benar bergantung pada dunia dan segala yang ada dalam dunia ni. Sehingga iman bil akhirah itu, keimanan kepada akhirat itu menjadi begitu lemah, dan akhirnya merasa berat untuk melaksanakan ibadah-ibadah yang Allah telah wajibkan atas diri kita. Yang sunat-sunat tu dah memang tak ada. Itu tanda-tanda awal bila malas melakukan amalan-amalan sunat. Kemudian penyakit tu jadi serius, dia melewat-lewatkan melakukan ibadah yang wajib, yang fardu. Kemudian tertinggal, masih buat tapi tertinggal ibadah solat, contohnya solat, tertinggal solat. Kemudian dia terus meninggalkan solat. Di masa yang sama dia memburu dunia itu, seolah-olah seluruh tujuan hidup adalah untuk dapat habuan dunia. Kita tidak kata kita tak perlu bekerja, sebab tu dalam urusan akhirat Allah sentiasa sebut dalam Al-Quran, bersegeralah. Sedangkan dalam urusan dunia biasa-biasa saja, tidak sebut suruh menyegerakan. Tapi ada banyak tugas-tugas duniawi ni kita kena buat, bukan kita kata tinggalkan. Tapi hati kita adalah untuk akhirat. Sebab itulah penterbihan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW kepada sahabat-sahabat awal utamanya di Makkah adalah menanamkan iman billah dan iman bil akhirah. Beriman kepada Allah, mentauhidkannya dengan sebenar-benarnya dan bergantung harap sepenuhnya kepada Allah, dan mengikat hati dan memfokuskan kepada
al-akhirah. Kesenangan yang dicari hanyalah kepada urusan dunia belaka. Akhiratnya terabai dan akhir sekali dilupai. Hati yang lalai mengingat maut, sedangkan maut mengintai dia, maka jadilah dia orang yang panjang angan-angan. Kata seorang salaf, tidak ada seorang hamba kecuali dia mempunyai dua mata di wajahnya untuk memandang seluruh urusan dunia, dan mempunyai dua mata hati untuk melihat seluruh perkara akhirat. Jika Allah menghendaki kebaikan kepada seorang hambanya, maka dia membukakan kedua mata hatinya. Dan jika dia menghendaki selain daripada itu, jika Allah membiarkan dia, maka dia dibiarkan untuk tidak terbuka dua mata hatinya, tapi terbuka luas-luas mata di wajahnya tu. Matanya nampak dunia saja, tidak nampak akhirat. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.